melihat banyak pengkhianatan-pengkhianatan yang akan dilakukan oleh orang-orang Yahudi Bani Israel dalam frasa terakhir illa qalilan minhum kecuali cuma ada sedikit yang kecil bilangannya yang sekerat bilangannya yang tak termasuk di dalam yang mengkhianati tadi tapi hakikatnya memang itulah keterangan daripada Allah orang-orang Yahudi sememangnya suka mengkhianati janji. Apa yang telah mereka lakukan kepada kitab Taurat yang pernah turun kepada Nabi Allah Musa? Dan selepas kewafatan Nabi Musa, ada satu ayat yang Allah beritakan kepada Rasulullah di dalam Al-Baqarah 79. Fawailul lil ladzina yaktubuna al-kitaba bi aydihim summa yaquluna hadza min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun Baqarah 79 Celakalah laknatlah bagi mereka-mereka yang telah menuliskan kitab-kitab Allah dengan tangan-tangan mereka. Dalam masa yang sama mereka mengatakan bahawa haza min indillah. Padahal yang mereka tulis tu agak-agakkan. Padahal yang mereka tulis tu reka-rekaan. Padahal yang mereka tulis tu penipuan-penipuan. Padahal yang mereka tulis tu pendustaan-pendustaan. Dengan tangan ini mereka menyangka bahawa mereka telah menulis ayat-ayat Allah selepas kewafatan Nabi Musa. Dan dia mengklaim kepada sahabat-sahabat yang lain. Klaim kepada Yahudi-Yahudi yang lain. Klaim kepada Bani-Bani Israel yang lain. Bahawa apa yang ditulis oleh tangan mereka itu sememangnya datang dari Allah. Fawailul lahum mimma katabat aidihim. Amat besarlah celaka daripada apa yang telah dilakukan hasil daripada tulisan tersebut melalui tangan-tangan mereka dan celakalah apa-apa jua usaha yang telah mereka lakukan. Dengan bahasa yang lain, mereka sendirilah yang telah merosakkan segala perundangan-perundangan mereka lah yang telah merosakkan syariat-syariat mereka lah yang telah merosakkan ibadat-ibadat mereka lah yang telah merosakkan ritual-ritual di dalam agama mereka sendiri yang mana sebelumnya diamalkan dengan cukup baik dan sempurna di zaman kehidupan Nabi Allah Musa Nabi Allah Harun Nabi Allah Yusuf dan seumpama dengannya sampailah ke wafatan Nabi Allah Musa agama ini telah mula ditahrif agama ini telah mula diselewengkan. Jadi malam ini mukadimah baru tu. Malam ni kita nak kenal dengan sebaik-baiknya. Sebab bila kita menuturkan satu perkara yang dianggap tak baik kita menuturkan satu perkara yang dianggap jahat kita menuturkan satu perkara yang dianggap kejam zalim dan sebagainya adalah menjadi kesilapan bila ditanya kita tak mampu menerangkan kezaliman tersebut apa dia kerosakan tersebut apa dia kejahatan tersebut apa dia sebagai contoh bila sebut saja tentang yahudi hari ini bila sebut saja tentang Israel hari ini, oh Israel jahat. Israel teruk. Israel perosak. Israel jahanam. Tapi bila ditanya tanya, apa yang rosak depa tu? Apa yang jahanam depa tu? Apa yang teruk depa tu? Aku pun tak tahu. Inilah jawapan yang biasa kita keluarkan. Jadi hari ini dakwaan-dakwaan tersebut perlu diubah. Dengan kita sendiri rajin untuk mutala'ah Rajin untuk membuka kitab Allah Dan sunnah-sunnah Rasul Kita perlu faham satu benda Pentahrifan, penyelewengan yang dilakukan oleh Yahudi-Yahudi Bani Israel Zaman Nabi Musa berlawanan dan berbeza dengan penyelewengan yang mereka lakukan sekarang Penyelewengan pasti tetap berlaku tapi ada perubahan dari sudut masa, ada perubahan dari sudut waktu, ada perubahan dari sudut zaman, ada perubahan dari sudut tempat. Yang inilah yang kita perlu pelajari secara terperinci. Takut-takut bimbang-bimbang kita terjebak di dalam jerangkap-jerangkap yang berbentuk kesamaran dan kekeliruan dan yang paling sadis mungkin dia boleh memakan akidah-akidah kita umat Islam seluruhnya. Dan malam ini kita akan menerangkan bukan terperinci sangat tapi biar orang boleh faham. Sekarang ni boleh beza tak apa itu Yahudi, apa itu Ibrani, apa itu Israel? Yahudi itu siapa? Ibrani itu apa? Israel itu apa? Kita kadang-kadang Yahudi itu Israel lah. Israel itu Yahudi lah. Baik. Pertama kita bawa kosakata yang paling first iaitu Yahudi. Bila sebut tentang Yahudi, dari mana asal-muasal kalimah dan perkataan ini boleh muncul dan boleh timbul? Yahudi sebenarnya mengikut asal sejarah ialah asal nama salah seorang anak Nabi Yakub salam, Tapi bukanlah nama dia tu Yahudi. Anak Nabi Yakub yang keempat nama dia Yahu Yahuza. Yahuza Nabi Yakub ni dia ada empat orang isteri. Yang sulung nama Layah yang kedua nama Rahil Yang ketiga nama Zalfah Yang keempat nama Balha Suami Nabi Yaakob berkahwin dengan hak pertama nama Layah tu dapat enam orang anak Hak tiga lagi dua, dua, dua Enam campur dua, campur dua, campur dua Inilah dua belas keturunan Bani Isra Bani Israel Enam orang tu yang pertama Raubin yang kedua Syam'un Yang ketiga Lewi Yang keempat Yahuza Yahuza ni aduk bincang ni Yang kelima Izakar Yang keenam Zabulun Baik, anak yang nombor empat Yang nama Yahuza ni lah Dinisbahkan dengan penggunaan kalimah Yahudi Mula-mula Yahuza, Yahuza, Yahuza Lama kelamaan kalimah ini semakin kukuh apabila keluarnya kerajaan Yahuza 586 sebelum Masihi. Memang lahjah dan fonetik Aramaik kuno dengan bahasa Ibrani dia dekat-dekat. Macam huruf bahasa Arab kita antara da dengan za kecil tu beza apa? Beza satu titik atas tu kan? Da, patu kalau za tambah titik tu. Yahuza, Yahuda. Yahuda. Jadi begitu juga dengan teknik pertuturan Iramaik kuno dengan Ibrani sama. Jadi timbulnya Yahudi eh, Yahudi tadi, Yehuza tadi selepas ada kerajaan Yehuza 586 sebelum Masihi. Lama kelamaan akhirnya Yahudi dinisbahkan. Yahudi diitlakkan sebagai agama Bani Israel dan agama bagi Nabimu Nabi Musa Jadi bila dah lama Jadi nisbah dah Jadi itlak dah Bila sebut Yahudi Ni agama Bani Israel Bila sebut Yahudi Ni agama Nabi Musa Dan otomatik Yahudi Ialah agama yang dianuti oleh Nabi Musa Dan orang-orang Bani Israel tetapi tidak memakai pemakaian Islam di sini tidak bermakna mereka tidak menurut wahyu-wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka melalui kitab Taurat cuma penamaan agama sebagai Yahudi. Sebab itulah Nabi Musa sebut apa? Nabi Musa sebut sesungguhnya kami bersungguh-sungguh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya orang-orang Yahudi ni orang-orang yang nak kembali, nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari ini yahudi dinisbah kepada agama bani israel dan kitab utama bagi mereka ialah kitab tau taurat faham tak yahudi faham dah sekarang baik yang kedua ibrani ibrani ni lebih sinonim dengan apa dengan agama ke dengan bangsa ke dengan bahasa